You are now listening to Simbang Panas Podcast. Yo, what is up, Nuggets? Selamat datang ke lagi satu episode Simbang Panas. Hari ni kita akan berbual pasal satu benda yang viral, yang baru aja baru-baru ni jadi. Kesian. I think we know where this is going. Yeah, so it's basically about something yang makcik kena held hostage. Knife point. Kira dah macam drama tu. It happened though in Singapore. Sekarang Bangla kan? Bangla kan tu? It's Bangladesh. It's Bangladesh. Bangladesh. Bau Bangla lagi sedap. Macam itu apa sih tu? Kita nanti lagu. Lagu lah. Oh okay. But anyway, there's definitely going to be a lot of things that kita akan berbual dalam topik ni pasal the whole fucking situation. So kita akan jumpa korang sebentar saja nanti. Hey, selamat datang. This is Simbang Panas. Topik panas. Semua panas. Let's go. Ini Simbang Panas. Ini Simbang Panas. Ini Simbang apa? Ini Simbang Panas. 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 Selamat datang kepada semua yang dengar ni podcast. Ini cerita Alkisah tengah Simbang Panas. ID Isyam sebelah kiri, Haikal Syafiq sebelah kanan. Budak baru in the game, bukan makanan. Ini Simbang Panas. Memang barang panas. Tak ada tapis, banyak lapis, tapi tak ada ganas. Alkisah cerita kita terkejelah. Tak payah alas, biar minda melapangkan ilmu dengan jelas. Simbang Panas. Simbang Panas. Ini Simbang Panas. Ini Simbang apa? Ini Simbang Panas. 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 Yo, what is up, Nuggets? Nama saya ID Isham. Saya Haikal Syafiq. It's a boy for the third. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Then yeah. So the first question of the day: why must every weird thing or scary thing happen in Yishun? No, no, no. I do you one good one. Why must this thing always happen during January? Yeah, always January got one Karen going to happen and pop up. It's always January. Last year January apa jadi? The lady batch. January ke? January ya. Apa yang lady atas kereta tu? Okay, nevermind. Atas kereta, depan kereta. Ah, depan. Atas yang atas kereta, kereta yang kau watch kau pergi. Okay, berbalik kepada yang that situation happened in Yishun. What on your thoughts? Ada, kau tak rasa macam all the weird things happen in Yishun? Is it a fucking coincidence or not? Aku rasa dia dah know lah. Kau tak yang yang pasal yang yang budak yang campak kucing tu? Curse. Oh, Yishun. Yishun. Curse. Lepas tu apa lagi jadi kat Yishun? Yang e-bike langgar orang tu? Oh, Yishun. Yishun. Curse. Apa kau curse, curse. Kau punya job scope ni hari senang eh. Curse. Betul, curse. Senang buat duit eh. Curse. Curse. Tak, tapi sila, aku just don't understand why Yishun. Is it no, kalau kau fikir balik, is it like a coincidence? I don't think I so. I don't think so. Yeah, I don't think flat so. Terbakar pun Yishun. Orang terjun blok pun Yishun. Tak, terjun blok banyak lagi adalah. Tapi banyak kan happening issue lah. Kebanyakan lah. Tak, okay. Aku rasa ghetto lah. Tempat ghetto. Issue. Aku rasa. Is issue really ghetto? Maybe certain areas lah. Macam kau cakap kalau kau nak cakap Jurong, I mean West, Jurong West kind of area pun ada. Boon Lay is also considered the ghetto. Kira dia nak claim lah sekarang. Nak cakap dia ghetto. Lu ingat lu punya tempat seorang ghetto. Kira lu ghetto lah. Tak, aku tak ada Boon Lay. Aku punya tempat Ang Mo Kio. Ah, gitu. Tak gitu. Itu bukan tempat banyak senior citizen. Gitu lah. Gitu je. Dia takkan gitu. Dia memang gitu. Kira banyak soal khabar. Kau gitu je. Aduh. Tak, tapi serius lah. Aku rasa Yishun just macam mana aku nak cakap ya? Aku rasa memang feng shui dia punya situation. Tempat dia tu feng shui. Lokasi dorang, dia tu. Korang letak flat tu salah. Mungkin aku rasa lah. Serius lah, korang yang level fikiran masa tu. Betul. Tak, aku kalau, just feel like kau tahu macam kan HDB dia sekarang. Bahasa ibaratkan apa tau. Kau ada map Singapore ni. Kalau kau letak kristal, kau jalan slowly kan. Dekat isu je macam confirm. Macam mana ni? Last kau bayar 20 sen. Kus. Aku rasa, tak, tapi serius, aku rasa Yishun just hal bro. Hal memang hal juga. Sekarang hal yang kita nak kena berbual sekarang ni. Tak apa, sabar. Tapi masalahnya Yishun hal.
Yishun just hal. Akhirnya aku kerja aku senang betul. Aku repeat apa korang cakap. Hashtag hashtag Yishun just hal. Itulah podcast mate. Aku rasa Yishun hashtag Yishun hashtag Yishun hash hell. Yishun hash hashtag hash brown. Jangan Yishun. Jangan Yishun. Okay. Okay dah. Aku tak tangkap lagi. Aku tak tangkap. Aku tak boleh tangkap tu. Okay. Aku nak tanya korang. Benda ni jadi kat Singapore kan. Like it's the first time that aku nampak like this kind of things happen the in Singapore. Lah. Like the threats lah. I mean, okay lah, gunshot semua masih ada kat Singapore kan? Mm-hmm. But yeah, you don't know about that. Bila? Huh? Korang tak tahu? Gunshot. Oh yeah, there was once. There was once. Tembak. Yeah. Yang like they trying to this guy trying to approach a police officer and then the, is it at the police station? Yeah, correct. Oh, okay, okay, okay. Terus okay. Pam, swiss lah kat tangan je. Ingat citizen ada tembak. Oh tak, tak, tak. It's the police that tak, fire the gun lah. Okay, yeah. So about this issue, yang issue yang ni kira dah macam drama tu. Kira kau dah held hostage lah. Selalunya kalau nak berbual sahaja macam pedang atau pisau atau pisau gini kan, it's either dah kena slash. Yes. Ataupun dia macam dengan pisau tu macam yang perempuan dekat dekat mana tu yang luar sekolah tu. Korang yang sekolah kau tu. Sekolah aku. Sekolah kau kan? Adik-adik sekolah aku lah kira. Dia macam it's I only that. Yang ini kali aku rasa macam dia really dah hold saya, dia dah pegang tu. Dah banyak drama saya. All the people at that location, okay. Why that makcik Syar? Is it target for him? I think he just take anybody there, you know, like macam oh makcik ni tengah chill. Tapi muka makcik tu aku suka tu. Can you imagine if the makcik is a black belt artist? What? Kau boleh buat kelakar Okay lah. Makcik tu baru balik kerja macam Angkis Oh serius? Aku rasa pasal baju dia yellow color. Baju dia oranye bodoh. Kau color blind ke apa? Oranye kerja Shopee je. Kau jangan banyak. At least something lah. Kau lagi Spaketot. Spaketot kau oranye? Tak. Itu my first school. Eh bodoh tu student dia lah. Bukan staff dia lah bodoh. Ya Allah. Sorry makcik. I'm so sorry makcik. Confident taik sial. ID. No, dia kalau anu budak, aku rasa dia pun tak boleh buat betul-betul tu. Dia kena choose the same height. Tak, tapi serious. Aku rasa apa Fert cakap betul lah. I guess it was the makcik was aku in a way aku rasa you can put it as at the wrong place at the wrong time lah, aku rasa. Yeah. But look at how the makcik take that situation, bro. Relax as hell, sia. Doh, makcik tu she wasn't even like showing restraint. No, she just following though. Aku rasa dia tengah takut gila babi. Yalah. Gila babi. Dia takut though. Kau boleh nak dah takut. Buat clear-clear lah. Gila babi. Habis aku cakap apa? Gila babi. Aku rasa dia dah takut gila babi. Gila babeng dia dah sampai stun. Blue room semua dah naik. Dia dah macam stun. Dia macam okay ID. Stone lah kira. Kalau kau kena at that point, Kau macam makcik tu ke tak? Kalau aku yang kena ID buat TikTok. ID buat TikTok. ID buat TikTok. Eh guys, aku kena. Kalau aku kena yeah, at knife point lah. Ada dua benda yang boleh jadi. Apa dia? Okay go. Number one. Tapi dua benda ni ada different situation lah. Kau nak tahu situasi benda yang aku akan bikin dalam otak ke bikin yang in real life? Okay, otak dulu. Otak. Okay. Okay, jadi bila dia dah letak dia punya knife pisau tu, dekat aku punya leher tu, kan dia ke belakang. Sambil dia ke belakang tu, aku akan mata aku akan dah macam tengok kiri kanan atas bawah. Aku assess the situation. Okay. Jadi sambil corner bila dia take a step back by the third step tu, kira kaki kiri aku dah swallow lock dari belakang kaki dia. Kaki aku. Kau buat tak payahlah gerak kaki sampai lock kaki aku sakit. Aku kan tengah imagine. Oh, jangan aku bukan aku yang janganlah spoil. Kaki aku. Cerita tengah panas ni. Okey. Okey, okay. Sama. Jadi bila aku dah letak kaki aku kat belakang kaki dia, okey. Dia suara apa? Wobble. Okey. Nanti dia jatuh. Dia tremble lah. Belum jatuh. Belum, dia cuma macam Dia macam gitu. Don. Kau macam terpleot lah. Okey, okay. Faham. Jadi bila dia dah nak terpleot tu, kaki kanan aku ke depan sikit. Okey. Jadi aku boleh aku punya hip ada space. Okey. Aku nak banting kan ni. Bila hip ada space, aku ada power. Aku akan tarik dia dari kepala dia. Then knife dia tu bila jadi aku pegang sekali, knife tu tak boleh kena. Lepas tu aku flip, dia jatuh. Dia kira jatuh ke depan lah. Betul kau iman dia. Kira macam
jujitsu lah, jujitsu lah. Oh, ni kira kan ID 101 je ni. Betul, dia kira shoulder throw. Okey, betul betul. Okay. Jadi bila dah shoulder throw tu, jadi bila dah sampai, tangan dia aku tak lepaskan. Ah, betul. Pasal tangan dia ada pisau. Betul. Takut dia macam Naruto dia betul betul. Pusing. Faham, faham, faham. Kena juga. Jadi aku pegang, aku das ketiak dia. Asal ketiak tu? Pasal weak point. Jat, jat, jat. Das tu apa? Kau step dia. Tak, tak, tak. Tumbuk, tumbuk. Mana aku dapat pisau? Pisau dia? Kan dia tengah pegang. Mata kau pun ada pisau dalam poket. Jangan, nanti aku pula yang kena tukar. Nanti dia yang okay, step back, step back. Dia yang pula, dia pula step back, step back. Kira sial lah. Okay, okay, sambung, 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 sambung. Kira plot twist lah. Dia, dia macam, dia macam, dia pun pelik. Dia yang stun, dia yang stun. Yang pusat aku patutnya buat so. Aku tengah mainkan makcik tu pusing balik. Ya, ya. Dia itu yang okay, I give up, I give up. Sial lah. Okay, okay, then, nah, then, sama-sama. Then bila aku dah das tu, dia sorry, lagu lah, lagu dulu. Jadi bila aku dah das ketiak dia tu, dia dah terlepaskan tu pisau. Okay, okay. Jadi sekarang aku dah tak takut. Betul. Jadi bila dah lagi tu, kalau aku lepaskan dia lari. Betul. Okay, kau buat apa? Aku lompat atas dia. Lompat atas dia. Lompat sambil aku ambar. Okay. Okay, okay. Patahkan sikit. Jadi dia sakit, confirm tak boleh lari. Okay, okay. Dan aku stay je sampai polis datang. Tapi kau patahkan arm dia, kaki belum patah, kaki boleh lari apa? Tak sabarlah dengar dulu. Ni dia punya, ni punya cara. Betul juga eh, tak boleh. Kau ambar, dia bangun balik dia lari ya. Tak, tapi dia cakap dia hold sampai polis datang. Aku hold sampai polis datang. Oh gitu, polis pun takut tengok dia. Polis pun takut. Apa, okay, yang reality macam mana? Tolong guys, tolong. Ya Allah, apa akan aku bertemu denganmu sebentar lagi. Ma. Apa bisa ma? Tapi dalam otak dah fikir gitu. Otak dah macam-macam dah fikir. Oh, kena apa? Otak black belt tu. Otak dah black belt. Sialah Adi. No, tapi tapi serius punya cakap. Okay. Kalau betul aku kena, kofa aku dah panik, aku dah terpekik. Kofa aku terpekik. Okay. Paling rabak aku terpingsan. Okay. Yang tak rabak sangat mungkin aku terkencing. Kalau dia kalau kau pingsan kan, dia give up orang. Kira dia jadi dia barang leceh kan. Dia kena dah dead weight kan. Dah leceh. Dia lepaskan dia lari. Confirm. Okay. Yang first kau pula. Aku rasa aku buat sama. Yang first ke second? Fikir dulu. Yang first ke second? First me fikir dulu. First pun fikir macam kita juga. Tak tak, aku fikir. Dia nak cerita juga. Kasihlah dia cakap. Aku fikir. Yang bila dia dah oi gitu kan. Terus aku macam okay nak buat apa, assess situation lah. Macam ID kata lah kan. Okay, okay, aku dah okay, gini okay. Dah gitu, dah gitu, dah gini. Tapi aku tak boleh campak lah. Oh, tak boleh flip. Tak boleh flip. So, kau campak diri kau. Tak, baru kau cakap eh baik ke kau eh. So aku campak diri aku belakang. Dia pun dah hempak apa. Terus aku das lah. Tapi pisau masih kali. Kau tak, tak secure tak pisau tu ke belakang. Tak apa, dia kena sikit apa duk. Jangan matikan lah. So dia dapat tahan lah. Bilang dulu lah, jangan matikan lah. Jangan matikan. Aku dah banting. So bila aku dah banting, aku dah banting kan, dah tengah baring tu kan. Aku cakap ni, eh bro, kau relax, kau relax, kau relax. Kau tak munin. So aku pegang, aku dust. Kalau aku basic 7. So aku dust sampai polis datang. Tapi kau nak cerita kau lagi fierce. Apa soal? Yang kau pegang tu bukan tangan dia, kau pegang pisau, pisau dia. Bro, dia tangan aku bila ni. Aku dah cerita. Kira jadi bila Azhar ambilkan video situation. Azhar kat situ tiba-tiba. Azhar kat situ tiba-tiba. Dengan kamera. Jadi dia tengah close up kat tangan lah. Kira darah dah start mengalir dia. Kira dah fierce lah, fierce. Kira sambil pegang tu, otak kau berfikir lah, aku di pulau dinamakan Mak Kilau. Boleh. Macam lain boleh. Je. Salah eh, salah, salah. Lain salah bang. Aku sengaja tengah fikir tu lain tadi cakap apa. Betul terus aku dah dah tu dia datang. Macam itu. Oh, reality? Pingsan. Dia macam dia macam aku dah lah cepat pitam. Sialah. Kau kan? Kau pula? Kan? Kalau aku? Okay, aku tak first, apa dalam otak kau dulu? Okay, first. Oh, dia nak cerita juga. Silakan. Ini tak kelakar lah. Cerita ni tak kelakar. Ini seram ni lah. Eh, bukan seram. Ini serious lah situation. Kalau aku kena tadi firstnya kan, aku akan berfikir sama juga. Aku akan assess the situation juga. Dan juga aku akan assess aku punya duit. Apa? Duit? Masa duit? Duit wasiat aku nak bagi cukup tak cukup kepada anak. Oh, kira kau dah fikir banyak lah. Dah fikir sama sana lah. Aku fikir masa depan aku cukup tak masa dengan anak-anak semua. Rumah belum sebab bayar. Bil semua tertangguh. Kira ni dah flashback lah. Flashback. Aku tak fikir masa pisau. Memang nak potong makan masa sebab babak tebal.
Sedar lupa ni. Oh, kira time to situation lah. Time situation tu kau sedar lah. Sedar. Kau kata masih sedar. Oh, okay, okay, okay. Tapi in real life aku akan cakap bang. Real life macam mana? Atas kalau reality bang, tu titik bang atas. Ada tak orang kalau macam kena kira gitu? Kira dia soal knife pun gini. Bang tu titik bang, naik sikit bang. Bang atas tu. Bang kamera nampak titik bang, naik sikit bang. Kau rasa ada tak orang bila dah kena gitu kan? Kill me! Kill me! Kau pun dia tu pelik eh? Dia macam, bunuh aku! Bunuh aku! Kira macam dia memang nak mati. Dia memang nak mati. Psikologi lah kira. Dia kira dia memang nak mati. Do it! Do it now! Do it now! Do it! Oh, marah. Dia marah dia balik. You wait! You wait! Okay, tu tu dalam otak lah. Habis yang reality? Ya, tadi tu lah. Itu memang reality dia sekali dah. Oh, sekali? Sekali lah. Oh, kau kira double in one eh? Yes. Double in one. Sebab otak aku ada lebih. Tak ada, tapi tapi macam macam kurang cakap lah. Ni, ni serius sikit lah. Kalau kalau seriously, kalau aku dalam that makcik punya situation, aku rasa honestly aku dah pingsan. Sama lah. Yes. Either aku pingsan atau aku terkencing dalam seluar. Weh, seram gila weh. Tu benda dekat. Actually, for me tak. Aku takkan macam seram atau terkencing lah. I will macam really find a way how to hold off the knife first. Macam ke tangan kau lah. Try to masukkan tangan aku dulu. Just no, do. Okay, okay. Tapi aku korang tahu tak yang macam kadang those kind of self defense punya video yang macam oh kalau kau kena cable tie apa kau kena bikin. Kalau kalau kau dalam kereta orang letak kau gitu, tangan kau, masuk dalam, tangan masuk dalam apa gitu. Dulu. Kau tak ada masa. Tak ada kau masa. Kau ingat boleh bikin. Nah, itulah dia. Tak ada masa, bro. Tak ada masa. Habis yang yang pistol lepas tu kira macam kau. Kau pegang balik. Kecuk-kecuk tak. Dia sampai mic tadi. Dia kan? Nak gerak. Syurga. Duk, cover tak tak boleh tu. Kau nak bikin ni benda. Unless kau really really dapat tahu orang belakang kau ni is a noob. First time doing a crime like that. Kau imagine kalau orang anu tapi kau terkenal dia. Oh. Kau imagine kalau dah plot twist. Let's see kau tengah. Yeah, sekali aku pakai ski mask macam Scar gitu. I don't think. Oh, okay. Eh, kau tapi engkau tahu lah tu aku lah. Aku tahu kau, okay. Kau lah. Tapi aku memang nak aim kau lah. Oh, okay, tapi okay. Kau tahu tu aku. Kau buat apa? Like kau, aku cakap Adi. Soalan dia patut kau tahu tak kau, kau buat apa ni? Ni sabar ni, ni. Ini situation je, ini situation. Oh, kira example. Kau no, kira kau. Imagine aku sapa wa. Kira aku Scar. Okay, okay, okay. Oh, aku datang kau non Scar yang anak kita lah. Kira, imagine lah, imagine Scar face lah. Kira Scar ano Fuan lah, Fuan. Eh, siapa? Busy satu. Kira macam mana? Mana eh? Kalau members ke? Kalau members kau lah belakang. Tapi apa sebab yang kau nak dia nak anu kat kita? Kira aku kira essay lah aku stress. Oh drug ah. Oh ya ya apparently ya apparently that guy tadi tadi siang aku rasa keluar artikel rupanya that guy kencing dia tak bersih. So ada drug related punya. Ya. Offense lah. Ah yes. Kemudian kau cakap dia kencing bersepah tak bersih. So pasal sakit hati kena aku bubang kau kan. Sabar. Cakap tu clear lah sikit. Jadi kalau seandainya satu hari kan kau tengah jalan ada orang ano kau, kau pusing tu aku, inilah sebab dia. Allahuakbar. Ini sebab dia. Kalau kau nak tahu apa yang kau tengok aku macam tu. Aku jujur ni. Tak, aku tengah imagine tadi kau cakap tu kau nak, apa Scar ano kau kat belakang knife point. Habis kau tahu tu Scar. Habis kau buat apa? Like, hey what up guys. Aku okay, mesti Scar. Tanya. Mesti tanya apa asal kau buat gini. Asal ni Scar. Aku stress tadi. Aku stress ya. Habis asal aku. Habis asal aku. Aku aku kita ada benda sekarang. Aku jadi videographer lah. Okay kan. Kat tepi lah. Okay sabar. Daripada kita fikir benda ni yang tak ke mana ni, kita try try fikir kenapa agak-agak kurang that guy buat dekat ni makcik. Sebab apa sebab dia? No, dia nak apa? Duit lah. He was relating with drugs. Obviously dia nak duit untuk dada. Nak tancap. Kira dia nak, korang rasa dia nak rob ni makcik lah. Yeah. Why? Because the makcik was an easy target and won't fight back with him. Correct. Tak ada, tapi satu benda yang aku really salute pun. Apa? Okay, yang makcik tu tak pekik is one thing. Makcik tu tak macam tak kecoh is one thing. Payung dia, dia tak lepas all the way. Kalau duh, kau tak, jangan kau cakap tak, masih tak payung tak, tak, aku serius ni. Kalau aku benda semua aku dah lepaskan je. Aku kira dah tak, yang penting plastik payung pun dia pegang kan. All the way saja. Is it? Ah, dia macam kau jangan buat muka gitu babi. Tak pasal kamera, kamera nampak tau. Oh shit. Sekarang kita dah start record tau. Okay, anyway. So
aku have this aku dah ada this explanation. Aku nak explain. Okay, okay. Kenapa makcik-makcik ataupun pakcik-pakcik atau auntie, uncle, sama lah tu, ever lah kan, payung kan, it's very very important to them. It's very do. Like diorang kalau hilang, diorang akan cari seluruh tempat tu. Iya ke? Tengok macam dulu aku kerja SMRT, like this auntie will always want to dia hilang kan, dia datang kat kita. Do you see everyday dia akan tanya payung dia. Every day dia akan tanya payung dia. Which aku tahu dia ada payung tu. Kenapa sekarang. Kenapa dia hari-hari hilang payung dia? Tak, dia bukan hari-hari. Bukan. The same payung dia tanya lagi. Dia tanya. Got people found. It's very important tu. Aku macam dalam otak aku macam aku nak give. Cakap je lah. Yeah, we found but we throw. Payung dia mahal, pasal mahal ke? Chanel punya aku rasa. Mungkin lah. Mungkin. Sekarang tak payah. Tak payung. Mungkin payung dia sentimental value. Mungkin lah. Macam kita jam kita. Macam arwah suami dia belikan mungkin. Belikan payung je. Belikan payung. Payung teduh. Akad. Kurang materialistik tu. Kalau aku kau cuba beli payung. Cuba kalau birthday kau bini kau belikan kau payung. Kau tak treasure. Aku payung saja. aku tak nak. Aku tak nak. Kalau untuk bini aku. Bini aku takkan suruh beli payung. Habis? Patut kat JB payung gayung, besar. Beli gayung, kan. Beli gayung payung, untuk kau. Tak, payung semimpul yang besar tu. Besar sah. Ramai ramai duduk. Bukan mana-mana boleh. Lagi baik kau minta gazebo sial. Orang pergi glamping ni pandai je sebut gazebo. Expose. Yeah, but it's really important. So maybe yang dia kena tu, ni payung tak boleh lepas ya. Ataupun makcik in the mind dah macam kita. Dia dah nak buat dengan payung tu macam-macam dah dia fikir. Dia macam tapi dia stand dia. Macam nak buat tak nak. Leg jap. Lelu. Makcik dah challenge dia Wong Fei Hong. But I really want to call that makcik down. I really want to traumatize though. No, lah. Macam traumatize lah. Pasal we don't have first hand experience, betul? Kau nak jadi dia. You are offering yourself now. Shit. And dekat Singapore, kalau kau nak macam ask someone with a first hand experience on this kind of thing, susah kau nak cari. Yeah. Kau faham tak? Yeah. Not many of these cases jadi. Dia macam ibarat kaca Fuad lah. Dia tak apa-apa. Yes. Correct. Yeah. Yeah. Okay. Tapi tu makcik is my makcik. Serious lah Fizz. Okay Fizz. Serious lah Fizz. Tu makcik is my makcik. Guys. Dah busy saya. Ini suap plot twist ya dalam podcast kita ni. Adakah Fizz kau yang panggil tu lelaki ano makcik kau? Tak bukan. Agak. Okay, aku dah bilang korang pasal the guy who trying to calm that guy down. Yang the police guy tu. Yang kat yang depan dia luar. Dia macam bingit tu. Kau perasan tak? Yelah. Itu dia macam. Dia ke? Dia. Is it him? Dia yang dalam video tinggi. Lepas tu dia lari ke depan. Dia buka mask. Lepas tu dia pakai balik. Apa motif dia? Dia lah. Dia yang bingit. Lepas tu dia macam. Dia pakai vest semua kan. Calm down. Terus dia macam. Depan dia macam bingit gila. Terus macam. Okay relax. Gini. Aku dia macam. Duh kau patutnya jadi. Apa nama dia? What do they call that? Apa dia? Macam nak berbual untuk orang-orang gini. What do they call that? Apa? Negotiator. Yes correct. So you have to be the smart ass to talk. Kau ada peace. Aku ada, masih ada tembak sahaja kau. Like, you shouldn't have that right. I mean when he had lift up his hand up. Macam tunjuk macam aku tak ada tembak lah. Okay. Tapi tak ada. Relax bro. Tak ada. Kau kena macam, you know, macam anda dah bangga. Baby calm down. Calm down. Itu yang video joget tu kan. He should do that with the like situation. Yalah. Bro TikTok bro. TikTok. You know, but seriously ni Fizz main-main lah. Saya bukan makcik dia lah. Kepala pistol kau Fizz. Aku dengar harapan. Kira harapan dah tinggi. Boleh dapat sial. Panggilan dia cakap ni gitu. Makcik on duit hantar sati. Makcik on duit hantar sati. Sial me Fizz. Kau lagi boleh buat kelakar. Aku tahu mak kau jual sati Fizz. Jangan tak payah ini cam. Tak ada. Cakap pasal yang polis ni, ada banyak sangat I don't know if you guys have news. Seen Dekat all the videos. Everywhere that's posting the videos, so many people are still bombarding the police officers. Duh, nombor satu dah 2023 lah. Everyone macam whenever this kind of shit happens, mesti orang akan bombard the police officers. Yeah. Tapi yang berbual ni semua bukan police officer.
Like I think we covered this before once. Yeah, yeah, yeah. Eh, yang pasal yang that lady with the knife luar sekolah tu. Correct. Yes. Yeah. So people are still bombarding her as well. The police officers as well. Yang ini pun sama juga. Yeah. Like what are they doing? Like you supposed to do this, supposed to do that. Tapi lepas tu dorang dorang pointed out ada satu tu yang pasal dorang tengah bawa machine gun. Yeah, yeah, yeah. Ada apa? Ada. Yeah. Ada. Ada, ada. It's nothing wrong. So no. So people are saying is kenapa kau bawa tu benda? It's showing force. Why? Kalau benda-benda gini bukan kau patut macam panggil sniper. Abi kau nak kau nak dorang jalan maybe apa? Maybe dah ada. Maybe dah kau, ada. Tak ada. Kau nak tu officer dengan vest jalan apa? Bilon. Tunjuk force. Is that the terrorist calm tengok down. Seram tak? Calm down. Oh, it's to show force. Okay, yeah, okay. Now I understand what you're trying to say. They are working the law enforcement. Singapore Police force. Takkan nak buat bilon. Singapore Police Clown. Kira untuk nampak fierce. Jadi yang buat salah tu takut lah. Correct. For showing force. People want to do crime. Why tembak siul. Why a small issue. Let's say yang knife the lady knife that one. Why a small issue tapi ada 2-3 kereta polis. Kenapa? Because they are showing the force, like how fast we can actually react to things. So sekarang when they do this, kira this thing is not a threat, this is a big threat for people, right? So that's why they have to bring in every single thing that they have. Even the SWAT team is there, eh? And correct me if I'm wrong, eh? What I have dulu aku ada kawan polis tau, they have to assess the situation as well. Yes. Depending on what is going on. Let's say there are the knife, they cannot just shoot that guy tau. They have to bring out their baton. If they have a gun, they have to take out the gun. They have an SOP to follow. Tapi semua orang akan dalam komen juga, got gun for what? Just for show. Why never just shoot? Dia akan cakap gitu. Lepas tu kalau dah shoot, dah shoot, How can this officer anyhow shoot? Mata dia tengah berlakon ni apa, kamera jauh-jauh. Susah orang-orang ni. Really, aku just tak faham. I just feel like nothing can please people. You know, nothing is enough for people. Especially what they are watching now in TikTok, I think like they are more going to show what's going to do, what they going to do in reality lah. Yeah, because talking about this, right? I just saw this TikTok that I think I don't know where, but building terbakar. And it went panggil up to bomba. The fifth floor, panggil bomba. Bomba so datang, terlumba-lumba. Ya, kita lumba ke syurga. Tak ada. Yang penting aku dah nyanyi dua line, dia tak tangkap lagi mesti pun. Rumah terbakar, panggil bomba. Bomba datang, terlumba-lumba. Okay, B4 aku dah faham. Atas, okay, abis. B4 budak. Asal aku tak tahu lagu ni? Serius, aku tak main ni benda. Budak cantik. Tak, okay, sekarang pasal yang apa. Okay, tak ada, cerita dia belum habis. Yang pasal apa tu? Okay, so bomba tu datang. The lorry, is it they call the lorry? Fire truck. Fire engine. Fire truck, yeah, fire truck. Dah start spray and everything, right? So these three bomba trying to get the fire hose yang tepi tu, and they cannot get it done. Kau tu laki ni video. Eh, the fire ready fifth floor. Since they still want to connect. Diorang tengah usaha tu, tengah pecahkan something because the thing is faulty. Oh, so the fire hydrant guy, faulty this, lah. This freaking stupid guy go and record. Ni aku komen kat dia lah. Oh, yang kau yang record? Tak. Aku tak stupid. Okay, okay. So that guy record. So record, dia kata, you see these three still want to do the fire ready fifth floor ready. So untuk aku macam, apa yang kau nak? They are already there. They are trying to let them do their job lah. Why do you have to even record and cakap this kind of stupid comments? And this kind of people yang tinggal dekat landed cakap gini macam sialah. Dia standard lah. Dia basically macam kalau macam pakcik-pakciknya berbual. Pakcik cakap, "Hah, dulu kalau time aku ini officer kan, kalau aku officer ni dah tadi last 1 minit je aku dah boleh settlekan ni benda. Dulu waktu dulu time aku kita go turun yang pakai capak baldi je. Bawa lampu aku cakap ni. Kan? Wallah aku cakap. Kira paci-paci ni bubal lah. Tapi dah cukup. A young boy, a young chap to he recorded. You should understand the situation correctly. Young boy where got understand one? No, as in maybe our age, okay. Maybe our age, 25 to 30 years old, okay. Yeah. But you should understand this kind of situation whereby they are already there to actually support this situation. Tapi kau record and not giving support, kau tolong lah. You know, instead of just record and say stupid things like that, ni aku nak call dia out lah. So aku tak happy dengan dia actually. Okay. So whoever it is that record, just tag me into that video again. Aku nak comment. Aku fucking hate this kind of people. So and then so like the same situation right now. So people are actually commenting stupid things whereby they do not know how is it to be that person. No lah, but aku rasa macam we have said this time and time again, jadi
officer, especially dekat Singapore ni, aku rasa it's one of the toughest. The toughest. Pasal number one, public comment. Yeah, yeah, yeah. Number two is kau restricted to a lot of things. Yeah. Macam benda yang kau nampak senang, letak macam orang dengan pisau, kau just tembak. Benda suar, diorang tak boleh buat. Yeah. Kau faham tak? Habis lepas tu ada yang ada to the smallest things yang diorang akan scrutinize, kau tahu tak? Macam diorang in the video, they were wearing macam vest, anti bullet vest. Yes, apa? Correct. Anti bullet. It's called bullet vest. Bulletproof, bulletproof vest. Bullet vest. Itu pun diorang macam, the guy bringing a knife, why must you even wear? Because safety we. Habis no, it's SOP. Kau, you must put on their uniform. Habis nak apa dengan boxer turun? Bodoh kan tak, boxer tak, muka kita. Habis radio dia hang kat boxer mas. Penuh tak siah. Aku just pakai boot. Aku just tak faham siah. No, yeah, that's the thing. Kau comment, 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 comment. Assess the situation lah. Like what if it's you who is actually have to do that job to actually bring that person come to come down. You know, then of course lah, aku as a person, aku need that vest ya. You know, yalah, habis, what if he charge to me? Kan not all hero wear capes bro. That's number tu satu. Orang dah komen pasal police officer tak cukup. Kalau korang perasan dalam video tu juga ada satu civilian tu. Ada satu pakai baju civilian. He was helping the police to pin that guy down. Oh yeah. Dia tu pun kena juga. Kena apa? Kena juga. Apa sebab dia ni sibuk-sibuk? Dia train ketiak. No, what tapi at the same time ada yang still puji dia juga pasal no. The heroic that he tak ada vest tak ada apa. I forget where I read the comment from saying that guy yang civilian tu, he's an off-duty officer. Oh. Kan no one he know what he's doing. Off duty officer pun kena juga. Off duty, what extra mile, what pun kena juga. Buat extra mile pun lu ada hal. Tahu balik kau punya perata tadi. Alah sial lah, tahu beli sate lah saya kat temen. Tolong salah, tak ada tolong salah cibai. Aku nak panggil lelaki tu aku rasa. Semua siang tak panggil lelaki tu je. Aku nak panggil makcik tu turun dulu. Ayalah makcik tu. Makcik tu dengan tu police officer. Eh no. Okay, but here's the thing, that the after the whole thing, I think the article said the makcik refused to go to hospital. Dia nak balik, dia nak masak. Dia nak masak. Aku dah beli banyak barang. This makcik is so strong. Yes, yeah. Bro, I think the makcik been to war, bro. Kalau aku 7 hari 7 malam sial, aku tak keluar bilik, phobia sial. The makcik is a veteran train. Makcik like, you know what? Macam aku cakap dalam kisah aku dulu, makcik ni either the next cast of Avengers. She's either the next cast of Avengers ataupun dulu The Commando. Sumpah. Next cast of Avengers. Aku sumpah dia superhero lah siapa macam. Tak, dia relax duduk dia. Eh. Seluk, aku rasa seluk. Orang yang ni kan asal dia tak takut eh, asal dia ikut je. Ikut je. Makcik tu pergi kerja after that lepak. Lepak lah saya. Makcik. Kau bayangkan bos tanya. Makcik terus ada teng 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 teng. Makcik, kami why you late ah? I got 9 point. No, nothing for me lah. Ada tapi serius ah, kepada semua dekat luar ni kan, yang suka sikit-sikit pedih-pedih, sikit-sikit nak nangis kan, kena tinggal boyfriend girlfriend nangis, ha, lepas tu bila mak bapak marah nangis lari rumah, ha, ni semua sikit-sikit nak emosi. Kau belajarlah dari makcik ni. Okay, tolonglah aku nak tanya korang duduk. After what's happened with the makcik and the situation eh, okay. Makcik dulu main Muay Thai. Do you think the Singapore police force will now allow for every woman age above 50 that access pepper spray? Yeah, pepper spray. 50 years old. It's illegal. It's still illegal. It's illegal to have. But for now, this situation they need it. Yes, yeah. At least they can not spray at the face and then run off. Tapi situation gini masih sempat. Situation gini sempat ke? Kita dari belakang terus lagi tu, sir. Yeah lah, I mean you have time to reach out for your items, what? Look how the tapi how dia tengah pegang payung. The makcik can ask the person hold the payung first, right? Nak pegang tak nak? Nak ambil paper spray? Kau tunggu. Kau siap kau. Aku dah lama tau pakai ni benda. Tersedak you. Nak pegang jam dah. You hold. Yeah. Yalah. Okay tak? Aku tak rasa. Yeah. Because sekarang sekarang ni macam a few of them will definitely misuse ni benda. No lah, then kau faham tak? Lagi, every pepper spray will be registered under your own name. Oh, yalah, bila kau nak beli tu kau kena tunjuk. Bila kau beli nak kena tunjuk IC.
Yalah, macam macam pisau kau beli semua, you have to register under your IC. What anything happen and came out with your record, you will be the one they find. Yes, correct. Sama juga macam, but sekarang kalau kau nak find pun benda dah jadi. Benda was orang ni was spray sembarang orang lain apa. Spray kat orang lain. Yeah, maybe misuse. Kau kena lah. Yeah. This your responsibility lah to keep this. Macam let's say kau hilang tu benda, kalau kau hilang tu benda, Polis report. Oh, okay, betul juga. Dah jangan melampau, payung dia senapang semua keluar ni dah gentleman. Ini dah ada gentleman sah, Kingsman sah. Ini salah cerita. Ini Kingsman-nya level show. Fuck, dia keluarkan eh. Dia kena 9 point eh. Manners, make it make it time macam kau. Okay. So okay, to my advice to this like this stupid comments and also like stupid people who record, aku really hate them. But my advice is try to put yourself in that situation. But and then comment okay. Like review it on your freaking head. Type it out. Tak review ada, again. Tak ada. Ni semua akan cakap macam gini. Tapi kau just wait for the time. Mak dia yang kena. Kan. Lepas tu officers takat 1-2 ekor je yang datang. Tu pun tadi complain. Why only one two officer? Yeah, you complain what? Banyak salah. Sikit salah. Kan. Tolong salah. Tak tolong salah. Asal kau marah ni. Aku cari satu-satu yang komen tu. Marah ni ya. Yeah, but seriously though, korang have to just, you know, just don't freaking think that it's an easy job to do. Okay, untuk aku SCDF dengan polis is always in public. Yeah, so kita talk about army kita train for war. Army don't talk lah. Singapore never have war lah. Don't talk lah. Jangan cakap Ikel. Why? Touch wood. The only war they have political only lah. Trust me lah. We need to be ready Ikel. That one never end bro. You think I'm ready? Look at me. Engkau apa combat engineer? My tete all day. Kau apa combat engineer? I was okay lah. Ni nak cerita panjang tak cukup time. Okay lah, tak apa. ID lah, tak apalah. Aku perang dengan keyboard. Dia perang keyboard je. Aku perang apa? Kau ni kan apa nama dia? HR eh. HR? Apa nama dia? Clerk eh? Clerk. Office boy. Kau tak, what's your occupation? Occupation aku technician. Oh, technician lah. Tak lah. Oh, itu sekarang. Kau nak tanya mana tu ni? Apa Ami kau buat apa? Kau infantry ke apa? Ami ke? Aku vocation apa? Vocation. Alamak, susah datang hari ni. Aku pun tak ingat sih. Bodoh lah. Sial. Aku pun tukar-tukar macam pelacur, campak-campak. Dah habis pakai servis ni, campak. Okay, butterfly. Oh, kupu-kupu malam. So at the end of the day, macam mana it solve eh? Yang that situation. They pin him down from bed. But sekarang ni aku tengah solve pasal video yang diorang ambil tu. But dia tu kena pin down tak ada. I mean like how diorang move in tak ada. Who make the first move right? Tahu dah kat bawah. Tak, dia tu kira kan tak yang ambil tahu lah kan. Dia bila part dah kat bawah, lepas tu dia tu masih tengah point kan. Lepas tu yang officer yang tengah diri tu, dia macam ke depan, dia buka mask, lepas kan? Tu dia pakai balik. Okay, dia baca-baca lah. Yang penting asal kau nak pakai balik, buka dia tu mask. Apa motif dia kan? Apa motif? Tak ada, jangan cakap dia. Yang anu 9 point dia pun pakai mask. Dia tak ada tujuh muka. Nak buat jahat, fikir. Tapi fikir. Kira nak kena biar masuk jail, kan? Jangan kena COVID. Kira police officer tu buka mask dulu nak tunjuk kamera. This is me ya. Tutup balik. Oh, nak tayang. Gitu. Okay. Ada kira dia berani ya. Ada berani. Kau sebenarnya uniform lah. Ya, dia nak kena tunjuk berani. Kan korang faham tak? Korang perasan tak? Korang cakap gini macam tadi. Kita baru bilang korang jangan komen pasal ni. Kita buat jokes about it. Kita never say macam, kau patutnya buat gini. Why this one like that? Kita do jokes about it. Kau dah buka mask, kau tutup balik. Okay, tapi here's another thing like, aku rasa that we should comment orang-orang yang kat belakang, yang kat bawah-bawah tu, yang tengah sibuk ambil video. Dapat sebaik lah. Ramai pula tu yang sibuk tengah ambil video. Semua nak viewers. Tak ada. Aku rasa kalau macam kau nak ambil video, aku rasa it's a normal thing to do. Yep, yes, yeah. But tengok situation lah Asia. Ni orang held hostage ya. Kau nak ambil video. I mean in no. Singapore is common already lah. Whatever thing happen that you don't get to see every day, they will take out their phone and record. Tak ada. Macam pada aku macam kalau macam it's a normal benda yang macam bodoh-bodoh jadi, kau ambil video masih boleh understand tau. Ni orang tengah held hostage, kau ambil video, bukan kau lagi macam adding to that guy punya. Aku akan disagree on you on this. Because sometimes when the police officer are taking down that person, their camera is disrupted with what their action is. By this passerby witness, phone cameras are really a witness to help out
oh. In any investigation going on. Okay, kalau kau cakap gitu, have you ever kena orang panggil kau like macam witness, like as a witness? Pernah? Kau, okay, aku pun pernah. Kau buat apa? Tak pernah. Aku turun. Okay, oh, kau turun. Tak, eh? Witness pasal apa? Apa, apa jadi? Time aku ada satu perempuan accident. Accident kat kita main takraw lah. Then the accident. Accident kita cakap, tolong. Accident apa? Motor? Tak, kereta? Laki tu jaywalk. Dia gila anggap laki tu. Oh, okay. Laki tu like twist. Kira pusing saya dia. Pusing terus. Then turun, it's my fault. Laki tu cakap gitu. Okay, it's my fault, I jaywalk, it's my fault. Perempuan tu dah tremble tu. Atau kita angkat motor dia tak tepi. Terus in the situation pun aku nak kata upside the declare. Itulah dia. Apa motif dia declare? Jadi tak ada orang salahkan dia pun. Tak ada orang cakap your fault, your fault. It's my fault. Laki tak ada berdarah duk kaki dia. Maybe, okay, okay, abis. Maybe dia orang suci lah. Tak pernah buat maybe salah lah. Okay, okay, so kita tapi perempuan tu jatuh juga. Perempuan tu kira dah langgar. Tapi tu jatuh lah. Perempuan tu pun cakap, it's my fault, it's my fault. No, it's not your fault, it's my fault. No. So polis datang. My fault also. I come late. My fault. Abis kes gantung. Nobody's fault. Tu, kita macam dah letak tu motor tepi eh, dah tolong dia. Dia cakap dia okay, okay boleh, boleh. Dia macam very shock lah. Tu bila kau accident kau shock kan. So abis kita macam jangan. So kita main takraw. Polis datang kat kita, cakap kita, hey, anybody see kau tu satu-satu cakap apa? Oh never. Padahal accident lah kat tepi. Takraw je. Sebelah takraw kot je. Lepas tu macam, oh never. Polis tak ada cakap apa-apa. Ya kan lama-lama cakap, my fault, my fault. Sabar, aku tengah nak connect balik dengan cerita. Okay. Aku ingatkan macam dia tengah ambil video tu benda accident. Tak, so, like, jadi like tak ada kena-mena dengan ambil video lah. Testimonial. Okay. Ada kena-mena testimonial lah. Okay, testimonial. Okay. Yang kau kena panggil pasal apa? Aku tak boleh ingat pasal apa. But aku pernah jadi witness of a crime scene happen. Aku tak ingat apa jadi lah actually. Itu je yang cakap. It's never my fault lah that one. Aku assist in the investigation je lah. Tapi okay, sekarang aku nak tanya korang dalam that, kalau if you guys were there dekat and nampak that makcik tengah being held hostage gitu, apa korang buat? Call polis lah. Call polis lah. Sedih. Tapi polis kena aku lagi tak lah. Tak, tapi serius. If let's say polis belum sampai, kau polis and then aku jangan cakap try to calm down that person. Aku try to calm down that person ataupun cakap makcik relax. Tapi dia tengah relax. Dia tengah relax. So aku rasa aku try to calm down that. Makcik relax. Ucap makcik. Wah relax. Wah relax. Dia tak relax. Dia payuh kau. Dia kuadat. Alamak. Wah dah lambat lagi eh hostage bro. Lu relax. Record gua. Aku tak tahu kalau aku caw sah, aku just get. No, what? No, but you're bastards, no, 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 not because I don't care, because I don't know what I can do. Go for ma. Sekali aku bro relax, bro relax. What relax? Sam, dah salah aku sial. Faham. Ada orang cakap kau negotiator pun bukan, lawyer pun bukan, kau sibuk kat sini. Tak, pasal kau makcik dah kena slash. Mungkin aku dari jauh lah. Mungkin aku dari jauh aku cakap, cik relax, cik relax. Macam gitu lah. Kau masih enak suruh makcik relax. Oh salah. Bro relax. Yeah, I will do the same. Bro relax, bro. Calm down, relax. We can talk this out. Okay, Put down your knife. Okay, we can talk on this. What happened? Dari jauh lah. Dari jauh lah. Try not to approach. At the same time you get someone passerby to call the police at the same time. Call police. That is what normal people thinking. But aku dah nampak that one video from SPF who trying to assess to this incident. Okay. What they advise to the citizen is run, hide and tell. So run, hide and tell is their step. Itu SMRT miss eh? No, sama juga. Run, hide and tell. So that one is a threat, right? Yeah. Oh, kalau ada threat. Yes. Yeah. So you run, you call, hide and tell. And also there's a number for you to guys, for you guys to SMS is 71999. So you can message to the SPF regarding what's happening in case you can't talk. Yeah, correct. Ada yang promote lah ni. Ada yang cakap ni, dia cakap this kind of situation, I think kita just tengok je, takut aggravate the situation. Yeah. Yalah, I mean in. Yeah, masing-masing. Depends on situation also lah. Itu satu orang tau. Yeah. There is only one person. If there's two person, one holding with the knife point, one more person is holding the knife point from the front. Yeah. Lagi rabat. Who you want to calm down? Maybe calm down lah. Ana dah bangga. Okay. Aku ada situation whereby kawan aku jadi negotiator tiba-tiba. Serious? So this Indian Muslim, Indian worker in Singapore, lompat track.
kat SMRT. Aisyalah. So kita straightway press, aku straightway press the button. So no no train lah. Can no traction power, nothing at all. So everything is stop. So okay, member aku naik. Yes, situation, dia buka that gate kan, dia dah lompat pada dia. Gate. Dia bubar bebek duk bebek. Bubar. Dapat duk lelaki tu tak, actually tak lompat, dia dapat like come to the guy, come to my friend. Oh, okay. Bila dia dapat tangkap my friend tu, dia terus tarik. Tiba dia bagi salah gitu. Ni gitu. Wow. Ha, dia macam dia cakap, "Eh, relax ah, gini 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 dah dapat tangkap." Yes. Dia terus naik. "Eh, Farah, jiba, what you want to do sarah dah gini gini." Menyusahkan, menyusahkan orang. Ha, lepas tu sekarang kita nak kena buka traction power, nak kena buat ni tu, buat tu. Nak buat report, nak buat semua. Now you go that block go. They don't do I never jaga. Don't do here lah, dude. You want to do wait after my shift end kan? Ada ada yang cakap ni. Imagine, okay guys, sekarang aku rasa this is a good question juga. Imagine kalau makcik tu punya anak case fanatik habis. Mati juga lelaki tu. Okay, sekarang aku tanya, kalau tu yang jadi tu mak korang. But actually kan, kau fikir balik pun dah tak boleh fikir apa pun. Dia dah kena tanggap apa? Tak, tapi kau imagine kau tengah jalan dengan mak kau, then mak kau kena. Tapi kau macam terperanjat. Like kau in that place. No, for me I was like, my fault, my fault, just take me. Haikal, soalan serius Haikal. Sorry guys. Tak, aku rasa aku will ask him to take me instead lah. Yeah, let go of my mom. This one not trading company bro. Cannot trade tak, anyhow. Tak, aku will say that bro. Don't know what, don't you want, what you want. Yeah, what you want. Don't hurt my mom. If you want, kasih, let's switch it up. Let's switch it up. Aku I got more money. Take me. Yeah, I got more money. Cakap je apa-apa yang dia boleh keluarkan mak aku. You can gain his interest, no. Yeah. Take me. I can give you whatever you want. I got money. You want money? You want money? I got my mom. You hold me. That kind of thing. Aku rasa salah ke? Aku. You hold me. Take my money, man. Kau buat gini kat dia. Take. Asyik, kalau aku pun nak you just try situation. Mak sendiri dah lain nak switch lah. If I can, I will switch lah. Switch lah. Just try to reverse psychology. You want, take me. I can give you whatever you want. Come faster, take me, you know. Okay, like, last point pasal this whole fucking situation and this whole fucking video. Okay, lagu background kat kedai kopi tu. Lagu apa lah? Aku tak dengar. Aku tak dengar tau. Kau tak dengar? Yeah, I never heard. Ada background lagu ke Kopitiam? Kau imagine lagu Kopitiam ada lagu? Ada. Dia bukan kopitiam. Cakap pasal lagu, just every toilet pun ada lagu tu. Dia just random. Kopitiam rumah aku tak ada toilet je. Tak ada toilet, tak ada lagu. Ada. Sekejap. Kau imagine kalau kalau kau pergi toilet dekat hotel, ada lagu macam ni. Something ada, right? Aku punya like waterfall. Yow. Itu nak selesai ni. Cita-cita. Tak, itu angkerin main toilet siu. Hari-hari jadi kita buka lagu. Maksudnya pencencang. Kira self confident lah. Macam aku kat cermin. Okay dengar. Ni video dia. Aku fast forward. Kau dengar background music. Lagu line dance. Dia matikan gay ah. Kau dengar tak lagu? Tak ada. Wait, ada konsert ke apa? Lagu line dance. Tak ada. Now the thing is, tu kedai kopi like dia jalan, dia tu tarik makcik tu depan kedai kopi tu tau. That means people inside the kedai kopi see it happening. Yeah. Apa yang kau tak tahu nak matikan lagu eh? Tak ada. Dah macam ada getai show saya. Kau tahu situation dah macam havoc gila babi. Habis lepas tu background lagu gitu. Aku rasa tu sebab makcik tu relax. Aku rasa dah lagu. Makcik pun dah. Sedap juga lagu ni. Ataupun dia tengah buat line dance sekali. Bodoh lah. Bodoh. Tak, tapi serious. Lagu dia, oh my god. Ni ada satu cakap. Negotiation tactics. Kalau buka lagu gitu. Habis kau lah tahu tak, why this all happen? Ada 3 girls tengah duduk TikTok kat tepi. Serius? Tak ada. Oh bodoh. Tak percaya.
Bodoh. Dengan lagu tu. Eh, dia cakap bukan kedai kopi tu lah. Is yang apa, apa e-bike. Oh ya, e-bike kat depan tu. Weh, that e-bike really kesian. E-bike tu punya lagu. That e-bike really kesian tu. Macam kau kena empat dengan police officer abad-abad. Dia, dia cover tengah nak ambil order. Saya tengah tunggu kesian, order satu. Dia sambil tunggu order, dia tengah isap rokok. Agaknya dia yang ambil video. Maybe lah. Gua ambil video asyik. Nanti e-bike boleh claim balik dengan lagu gua sekali. Sebelum aku dah complain, aku makan lambat ni benda. Ah, nah. Hantar kat GrabPay. Hantar kat gas semua. Sorry bro, I a bit late. Makcik kena hostage. Kau pun macam, ha? My e-bike jam there. Dah jadi cerita, sial. Yalah. Dia jadi cerita sedih oh. Tapi cute lah, betul lah. Bangla, bangla you, tu pula. You guys kan know kan, that guy was on drug kan? Yeah, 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 yeah. Tapi cute, that, that guy really try to kick the officer. That's one video angle try. Muka-muka. Aduh. He try his hard no. Tak, tapi serius ni, ni ni yang ni yang macam we have been saying, kalau kau nak ambil dada kan, that kita memang tak menggalakkan. Kita akan will definitely say jauhi dada. Tapi kalau kau masih nak ambil dada, terpulang kau lah. Jangan yeah, menyusahkan orang. Jangan macam benda gini kau dah kau tengok kau nak main dada, kau tengok macam tu je. Main darah apa tak main darah sama relax je. Apa yang main darah sial? Main darah lah. Orang nak pergi kerja habis kau knife point. Main darah kan. Okay, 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 okay. Kau main darah. Cakap terang-terang ke. Dia ada double meaning. Oh, rasa. Main darah yang dia ada. Pun dah dekat leher. Itu cok me daddy. Tak ada. Apa dia? Tak ada. Kau masih cakap pasal lain last tadi tu kan? Cakap pasal. Tak ada. Aku tak boleh move on daripada lagu tadi. Aku tak boleh move on dengan lagu dia. Tak ada. Kalau lagu dia macam, okay, apa apa lagu yang korang rasa kalau dia tengah main tu sesuai? Kau imagine dia tukar lagu eh? Dia kena sedia. Okay, kalau ataupun kalau jet, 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 jet. Kalau kau lagu, tapi e-bike dia e-bike Cina. Okay, so lagu kena lagu kena style. Lagu aku e-bike Melayu, kira lagu tukar lagu anak metro. Ada yang lemah. Ah. Kalau kau Aikal? Kalau aku sebagai anak rakyat Singapura, national anthem. Marilah kita bersatu. Okay, apa? Nanti ada apa? Aku letak lagu. And another point tu, kenapa aku nak knife point dia? Aku rasa aku buka lagu TikTok yang tengah viral. Hah? Jadi boleh viralkan kita punya apa? Video sekali. Ting ting tang ting ting. Serius lah. Habis? Sinjum bingung. Gua buka lagu Shawn Michael. Tak, tapi serius lah. Tak. So, but the song though cannot lah, cannot. Situasi tengah gitu. Oh, so aku dah tak lah. Tapi kau rasa dia dia nak rock tu makcik ke? No, no, nah, I think now and this something. Is about drug, right? Okay, I think yeah, he want something in return. So like maybe dia tengok banyak sangat drama whereby people buat hostage dapat benda yang dia nak. Orang kalau tengah trip akan ada buat benda-benda gini ke? Tengah trip sampai terjun diri. Sebab diorang dah level ketagihan, they will do anything. I think this one should be. Tak lah, maksud aku kira kalau kau dia rob makcik tu pasal dia nak duit beli dada lebih, aku faham. Kalau ni pasal dia buat gitu pasal dia trip. Orang trip ada buat gini? Tak, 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 tak. Tak sih. Macam mana kau tahu sih? Sebab aku was there. Okay lah guys, jadi kita dah sampai ke penghujung podcast kita kali ni. Betul. Whatever it is, jangan trip lah jangan trip dan jauhi dada lah. Itu je lah yang nak cakap. Yes, ini semua masalah dia dada. And also on behalf of Alkisar Production, we hope that that makcik really recover well through mentally and physically. Yeah. And also please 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 do not comment on stupid things and be mindful lah on your comments. Ya yeah, betul yeah tu. And as macam selalunya lah, orang akan cakap dalam baik-baik tempat, Singapore is like the safest country. Yes. But still benda-benda gini masih, it's proof that benda-benda gini true enough boleh lagi terjadi. So yes, jagalah, jaga diri. I mean like ni benda kadang bila jadi kita tak boleh lah, but be safe lah. Yeah. Okay lah guys, so please do follow us on our socials, our Instagram and also our Spotify Sembang Panas, and do actually like and actually rate our Spotify. Betul tu. Yeah. And sekarang ni makcik, we are so glad to hear that you are safe. Yes. You are an icon and I would really like to talk to you in yes, a podcast course, session. So kita akan jumpa korang di episode seterusnya. Sembang Panas. Selamat datang. This is Sembang Panas. Topik panas. Semua panas. Yeah. Let's go. Let's go.
semua yang dengar ni podcast. Ini cerita Alkisah tengah simbang panas. ID Isyam sebelah kiri, Haikal Syafiq sebelah kanan. Budak baru in the game, ini simbang panas. Memang barang panas, tak ada tapis, banyak lapis, tapi tak ada ganas. Alkisah cerita kita terkejelah, tak payah alas. Biar mindam lapangkan ilmu dengan jelas. Simbang panas, simbang panas. Ini simbang panas. Ini simbang apa? Ini simbang panas. Ini simbang panas. Ini simbang panas.